Assalamualaikum. Hai, saya Helmi daripada MT Plus Pandamaran Pelabuhan Kelang. Dua hari kami bersama dengan Jen Bijak, bersama team building bersama Jen Bijak. Alhamdulillah, peserta-peserta banyak ilmu yang kami perolehi dari segi teamwork dan bekerjasama di dalam aktiviti-aktiviti yang dianjurkan oleh team ini, yang mana-mana individu atau syarikat bolehlah menghubungi Jen Bijak untuk mendapat ilmu dan bimbingan daripada mereka. We are team building expert. What we provide is what you waiting for? Click link in bio.